المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إن هذا إقبال نهارك وإدبار ليلك وأصوات دعاتك فاغفر لنا. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. Amin amin ya rabbal alamin. Puan-puan sekalian, muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Kita masih lagi dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ruangan ini dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa mencurahkan rahmat, hidayah dan taufiknya kepada kita sekalian, dan kita sentiasa dapat bersyukur, melantunkan lafaz-lafaz zikir-zikir kesyukuran, zikir tasbih, tahmid dan takbir kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai balasan Allah memberikan rahmat nikmatnya ke atas kita sekalian. InsyaAllah pada pagi hari ini, di pagi Jumaat, hari yang mulia, Sayyidul Ayyam, InsyaAllah kita akan sambung semula pengajian kita berkaitan dengan amalan, zikir dan doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW dan diamalkan oleh para sahabat-sahabatnya, dan InsyaAllah kita akan turut juga untuk mengamalkan apa yang termampu, dan jika itu berterusan insyaAllah itu lebih baik. InsyaAllah kita sampai pada hadis yang ke-466 pada muka surat yang ke-300. Jadi puan-puan sekalian, alhamdulillah sebelum ini minggu lepas kita ada bincangkan berkaitan dengan amalan ataupun zikir-zikir semasa kita solat jenazah. Jadi kita ada bincangkan berkaitan dengan doa-doa yang kita baca semasa solat jenazah yang ada 4 takbir itu, dan juga amalan ataupun apa yang Nabi SAW buat ketika berlaku misalnya imam lupa ataupun bertakbir lebih daripada 4 takbir semasa solat jenazah. Dan kita akan sambung. Jadi puan-puan sekalian, kita masih lagi berada dalam pembahasan berkaitan dengan doa, zikir, amalan berkaitan dengan kematian untuk jenazah yang kita doakan, yang kita ziarahi dan kita solatkan. Jadi sebelum itu puan-puan sekalian, berkaitan dengan amalan atau doa ataupun mengingati mati ini adalah satu amalan yang sangat mulia. Bahkan Nabi SAW dalam sebuah hadis mengatakan, dan hadis ini pernah saya baca beberapa kali, Nabi bersabda, "Aksiru min zikri hadimil lazzat." Kata Nabi. Nabi bersabda, perbanyakkanlah mengingati apa-apa yang memutuskan kenikmatan, segala kenikmatan. Nabi menggalakkan kita untuk sentiasa mengingati kematian, kerana kematian itu adalah penghancur ataupun pemutus segala kenikmatan. Hadimil ladzat, nama Nabi. Bahkan dalam riwayat lain dikatakan, kafa bil mauti wa'idha. Cukuplah kematian itu sebagai pengingat, sebagai peringatan. Oleh sebab itu, adalah satu amalan mulia kita sentiasa diingatkan berkaitan dengan kematian ini. Dan apabila seandainya kita terleka ataupun terlupa ataupun tidak ada yang mengingatkan kita tentang kematian, sudah pasti kita akan jauh dari Allah Subhanahu wa taala dan akan berlaku apa yang dinamakan sebagai kesombongan,
kebongkakan, seakan-akan kita akan hidup selamanya di dunia ini, sedangkan kematian tidak ada yang tahu bila. Maka dari itu sentiasa bersedia, dan Nabi sentiasa mengingatkan berkaitan dengan mengingati pemutus segala kenikmatan ini. Oleh itu, dalam beberapa hadis ini, bagian ini masih lagi berkaitan dengan kematian, berkaitan dengan, selepas ini mungkin kita akan berbincang berkaitan dengan doa ketika melihat jenazah dibawa ke kuburan, doa ketika menguburkan, ketika memasukkan jenazah ke liang lahat, dan sebagainya. Baik, jadi pada pertemuan hari ini, saya sambung sedikit berkaitan dengan amalan solat jenazah, iaitu takbir yang keempat. Takbir yang ketiga, hari itu kita ada sebut berkaitan dengan takbir yang ketiga, iaitu doa-doa yang Nabi SAW ajarkan, dan saya yakin dan percaya puan-puan sekalian telah mengamalkan dan mengetahui doa-doa yang kita baca semasa solat jenazah pada rakaat yang ataupun pada takbir yang ketiga. Pada takbir yang ketiga, banyak jenis doa yang biasa kita baca adalah hadis yang pada yang nombor 460, iaitu Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu, dan seterusnya, sehinggalah waqihi min azabil qabri wa min azabin nar. Yang terpenting adalah doa-doa untuk memohon. Jadi sebenarnya puan-puan sekalian, ketika kita solat jenazah ini, sebenarnya manfaat ataupun kebaikan yang didapat itu bukan hanya kita mendoakan kepada si mati. Maknanya kita pun mendapat manfaat daripada kita mensolatkan jenazah tersebut. Jadi kedua-dua, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal, yang kita solati itu sama-sama mendapatkan kebaikan. Berkaitan dengan si mati, kita mendoakan. Oleh sebab itu, doa-doa dalam takbir semasa solat jenazah itu semuanya berkaitan dengan doa yang pertama, mohon maghfirah, mohon keampunan untuk si mati. Allahumma ighfir lahu. Rahmat, warhamhu, memohon kerahmatan kepada si mati. Kemudian juga keafiatan, wa'fu anhu, pengampunan dari segala dosa, dan juga dijauhkan dari azab kubur, dan juga dijauhkan dari api neraka. Jadi semuanya ini adalah kebaikan untuk si mati, kerana doa saudara seiman itu adalah merupakan satu syafaat yang Allah tidak akan tolak. Oleh sebab itu dalam Al-Quran sendiri disebutkan bahwasanya kita ini, puan, ketika bersaudara, hidup berjiran, solat berjemaah, baik dengan rakan-rakan, dengan jiran, handai taulan, dengan masyarakat sekitar, khasnya yang muslim, yang seiman, itu adalah satu kebaikan kerana mereka sentiasa mendoakan kita. Salah satu yang kita nampak, yang memang hampir setiap hari, bukan hampir setiap masa kita mendoakan orang-orang lain selain kita doa sendiri semasa solat. Salawat contohnya, Assalamualaikum ayuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh wa ala ibadillahi salihin, wa ala ibadillahi salihin. Itu doa semasa kita solat, kita sebenarnya mendoakan orang-orang lain yang seiman dengan kita. Allah wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, dalam Al-Quran pun mendoakan. Jadi kita ni saling mendoakan sebenarnya. Oleh sebab itu doa Imam Syafi'i yang kita sentuh pada minggu lepas, di antara doa Imam Syafi'i untuk si mati adalah kita mengatakan, ya Allah, kami datang solat untuknya, berdoa untuknya, jadi kami datang sebagai pemberi syafaat, sebagai syafaat. Kami datang ini syufa'a lahu. Kan hari itu kita ada sebut syufa'a, syafi', jamak daripada syafi'. Syafi' itu yang boleh memberikan syafaat. Jadi kita ini sebenarnya, kita dengan saudara-saudara kita seiman adalah pemberi syafaat. Sumber, punca syafaat itu banyak. Dan di antara syafaat adalah kita kepada saudara seiman kita. Maka dari itu doa-doa untuk si mati ini kebaikan untuk si mati ketika kita solat jenazah. Dan kebaikan untuk kita
mengingatkan kita. Yang pertama tentu saja pahalanya banyak, besar, mensolatkan jenazah. Kemudian mengingatkan kita dengan kematian. Itu pun satu kebaikan untuk kita. Maka sama-sama mendapatkan kebaikan dalam ibadat ini. Jadi untuk takbir yang keempat, puan-puan sekalian, ulama berbeza pandangan. Ada yang mengatakan takbir yang keempat ini adalah tidak diwajibkan zikir sama sekali. Ada yang mengatakan boleh doa untuk kita dan doa untuk si mati. Jadi maknanya kalau ada masa kita doa. Kalau tidak ada masa, misalnya imam terus selepas takbir yang ketiga, Allahu Akbar, kemudian terus salam, maka kita ikut imam salam. Jangan berdoa sendiri, akhirnya terlalu lambat, tidak mengikuti imam. Jadi maknanya ada keluasan untuk takbir yang keempat. Tapi kebiasaannya takbir yang keempat ini doa yang ada dalam satu riwayat, pendek saja doanya, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Itu biasa yang kita baca. Dan seelok-eloknya kita baca supaya kita tidak diam. Sebab kebiasaannya imam pada rakaat takbir yang keempat dia memberikan tempo sedikit sebelum salam. Maka gunakanlah itu untuk mendoakan kita dan juga si mati. Yaitu dengan membaca Allahumma la tahrimna ajrahu. Ya Allah, janganlah engkau tutup, janganlah engkau halang kami dari mendapatkan pahalanya. Jadi kalau si mati ini mendapat pahala, kami pun dapat pahala. Wala taftinna ba'dahu, dan janganlah engkau jadikan fitnah ke atas kami selepas peninggalannya, selepas kewafatannya, selepas pemergiannya. Waghfir lana, dan ampunilah kami ya Allah, walahu, dan juga ampuni dia. Inilah doa yang biasa dibaca semasa takbir yang keempat. Tetapi ini adalah tidak wajib, dan kalau tidak baca apa-apa pun, hanya menunggu sekejap kemudian salam, itu pun sudah mencukupi. Baik, puan-puan sekalian, sebelum itu kita baca dulu berkaitan dengan Imam Nawawi. Kita terus kepada muka surat yang ke-301. Kata Imam Nawawi, kawan-kawan kami mengatakan, maksudnya dalam mazhab Syafi'i, para ulama dalam mazhab Syafi'i mengatakan apabila yang meninggal adalah bayi atau anak kecil, maka kedua orang tuanya yang didoakan dengan mengucapkan Allahumma ja'al lahuma farata waj'alhu Allahumma ja'alhu lahuma farata waj'alhu lahuma salafa waj'alhu lahuma dhukhra wa thaqqil bihi mawazinahuma wa afrighis sabra ala qulubihima wa la taftinhuma ba'dahu wa la tahrimhuma ajrahum. Ini adalah doa untuk si mati jenazah kalau dia adalah bayi ataupun kanak-kanak. Jadi takbir yang pertama seperti biasa membaca surah Al-Fatihah, takbir yang kedua selepas dengan kedua membaca salawat, takbir yang ketiga bacaan doa ini, dan yang keempat sama ada nak baca zikir, doa ataupun tidak, itu terpulang masing-masing. Tetapi sebaiknya baca yang tadi, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa qil lana walahu. Tapi untuk bayi ataupun kanak-kanak yang masih belum balik, yang istilahnya masih lagi bersih dan suci, belum ada dosa, belum ada taklifan, belum ditaklifan, maksudnya belum mukallaf. Kanak-kanak ini seperti yang kita sebut sebelum ini, apabila berlaku kematian ke atas kanak-kanak, kanak seperti disebut dalam sebuah hadis, dia akan menunggu kedua orang tuanya di syurga dan memanggil. Dia akan mengundang, menjemput ibu bapanya nanti untuk memasuki syurga. Maknanya kematian kanak-kanak yang belum ada dosa, belum ada taklifan, belum mukallaf, itu adalah satu syafaat untuk kedua ibu bapanya. Oleh sebab itu kadang-kadang kalau kita mendengar kematian kanak-kanak misalnya, kita bertakziah, kemudian kita berdoa, mudah-mudahan menjadi syafaat untuk ibu bapanya. Dia anak syurga,
yang akan menunggu dan akan menjemput, yang akan mengalu-alukan, welcoming ibu bapanya nanti di surga. Biasanya kita sebut macam itu kan. Memang itu yang disampaikan oleh Nabi SAW dalam beberapa riwayat apabila kematian kanak-kanak ini. Jadi doanya pun untuk doa yang ketiga, takbir yang ketiga itu kita berdoa untuk orang tuanya, kedua ibu bapanya. Allahumma ja'alhu, maksudnya kita baca maksudnya, Allahumma ja'alhu, ya Allah jadikanlah dia, maksudnya anak-anak yang mati ini sebagai tabungan. Faraton itu tabungan ataupun bekal kebaikan untuk ibu bapanya. Jadikanlah dia sebagai pendahulu bagi keduanya. Salaf itu pendahulu ataupun yang mendahului kita. Maknanya kanak-kanak ataupun bayi yang meninggal ini adalah mendahului kita, yang akan membawa kita, menarik kita, ibu bapanya, ke dalam syurga. Dan jadikanlah dia simpanan pahala dan kebaikan untuk keduanya, kedua ibu bapanya. Dengannya ya Allah, yaitu dengan anak-anak ini yang meninggal ini, dengannya ya Allah engkau beratkanlah timbangan amal kedua orang tuanya dan limpahkanlah kesabaran dalam hati keduanya. Engkau janganlah menyesatkan mereka berdua setelah kematiannya, dan engkau janganlah halang keduanya daripada mendapatkan pahalanya. Ini adalah doa untuk jenazah bayi atau kanak-kanak selepas takbir yang ketiga. Ataupun kalau misalnya puan-puan jadikan ini takbir yang keempat, yang takbir yang ketiga sama seperti jenazah dewasa, pun tidak ada salahnya. Tidak ada salahnya. Maksudnya segala doa itu Allah akan terima, dan segala doa kebaikan itu adalah syafaat dan kebaikan untuk orang yang didoakan. Jadi ini berkaitan khas untuk kanak-kanak berkaitan dengan doa yang kita baca. Kata Imam Nawawi untuk muka surat yang seterusnya, lafaz ini disebutkan oleh Abu Abdillah Az-Zubairi daripada kalangan teman rapat kami dalam kitabnya Al-Kafi. Sementara yang lain mengucapkan lafaz yang serupa dengan lafaz di atas dengan tambahan Allahumma gfir li hayyina wa mayyitina. Boleh juga ditambah dengan ya Allah ampunilah untuk orang yang masih hidup di antara kami, dan ampunilah untuk orang yang telah mati di antara kami. Tetapi kalau kata Imam Nawawi, Az-Zubairi mengatakan apabila yang wafat adalah perempuan, doanya adalah Allahumma hadhihi amatuk, sampai yang seterusnya. Ya Allah, ini adalah hamba abdi perempuanmu. Maknanya kita ini semua adalah hamba abdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Amatun, amah itu maksudnya hamba perempuan. Kalau abdun itu laki-laki. Abdi kan. Baik, seterusnya setelah takbir yang keempat, kata Imam Nawawi, disepakati tidak diwajibkan zikir sama sekali. Ulama sepakat. Oleh sebab itu ramai mengamalkan tidak ada doa selepas takbir yang keempat. Namun disunnahkan untuk mengucapkan doa yang disebutkan oleh Imam Syafi'i dalam kitab karya Al-Buwaiti. Beliau mengatakan pada takbir yang keempat, ini amalan ulama salaf, diantaranya adalah amalan Imam Syafi'i, doa kebaikan yang dibaca adalah Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dah. Allah, ya Allah, janganlah engkau halang kami dari pahalanya, pahala si mati ini, dan janganlah engkau sesatkan kami sepeninggalannya. Selepas kematiannya ini, ya Allah, janganlah engkau sesatkan. Khasnya contohnya kematian itu adalah di kalangan ulama yang ilmunya sangat bermanfaat, ulama-ulama yang mu'tabar, ulama-ulama yang memberikan ilmu, yang menyebarkan ilmu. Oleh sebab itu kebiasaannya apabila berlaku kematian kepada ulama ini, ianya adalah satu pertanda dicabutnya kebaikan daripada dunia ini. Mana sumber kebaikan itu Allah cabut. Dan ianya adalah merupakan satu musibah sebenarnya. Kerana musibah sumber ilmu itu telah diangkat, diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada soalan sebab ia berkaitan dengan apa yang disebut
Anak yang mati dalam perut 6 bulan atau 4 bulan, adakah juga tunggu ibu di sana? Ya, apabila bayi itu sama ada ia adalah masih dalam perut tetapi sudah ditiupkan ruh, juga dikira sebagai pemberi syafaat yang akan memanggil dan menunggu ibu bapanya di syurga. Kerana belum lahir lagi tetapi sudah ditiupkan roh oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi meninggal semasa lahir ataupun ketika masih di perut. Maknanya bayi, kanak-kanak, janin, bayi, kanak-kanak sehingga mereka yang belum balik. Belum balik ini maknanya belum ada taklifan, belum diperintahkan untuk melaksanakan segala kewajipan dan belum dilarang untuk melakukan apa-apa yang dilarang Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya tiada dosa. Maka itu pun menjadi syafaat untuk ibu bapanya di syurga nanti. Baik, kemudian kata Imam Nawawi, Abu Ali bin Abi Hurairah, daripada kalangan teman rapat, yaitu kalangan ulama-ulama mazhab Syafi'i, mengatakan para ulama terdahulu pada takbir yang keempat biasa membaca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amalan para salaf, para ulama-ulama terdahulu pun mereka mengamalkan membaca doa-doa yang dihafal. Salah satu yang diamalkan adalah doa yang paling sering kita baca, dan ianya tak lain dan tak bukan adalah doa yang diambil daripada ayat Al-Quran, iaitu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ini tambahan selepas takbir yang keempat, ataupun di antara doa yang boleh dibaca selepas takbir yang keempat. Ini amalan para salaf. Tidak ada dalam riwayat hadis, tidak ada suruhan daripada Nabi SAW, tetapi seperti yang saya sebut dari awal, doa-doa yang baik ini semasa solat, apatah lagi doa itu diambil dari Al-Quran dan sunnah yang sahihah, maka itu adalah dibenarkan dan berpahala. Apatah lagi bila kandungannya itu adalah, ataupun isi doa itu adalah segala kebaikan. Salah satunya adalah doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, yang ramai memberikan julukan ataupun nama untuk doa ini sebagai doa sapu jagat. Saya tak pasti daripada siapa asal nama itu, tetapi yang kita tahu adalah maksudnya doa yang mengandungi segala apapun yang kita minta, segala kebaikan, sama ada kebaikan dunia maupun akhirat kita minta, yang kita tidak mampu untuk sebut satu persatu dalam doa kita itu. Maka dari itu, doa ini Bapak-Bapak sekalian, saya sentiasa mengingatkan jemaah ketika solat, ketika sujud, kita perbanyakkan doa-doa yang baik. Salah satunya ada doa ini sebelum salam, selepas tahiyatul akhir, selepas inna fil alamin innaka hamidum majid, sambil menunggu imam salam, ataupun kita sendiri ketika solat sendiri, kita banyakkan doa-doa yang kita hafal, dan salah satunya adalah kita lengkapkan ataupun kita akhiri dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ini juga puan-puan sekalian, Nabi juga amalkan ketika tawaf antara rukun Yamani dengan Hajar Aswad, pun kita digalakkan untuk memperbanyakkan doa ini. Kita ulang Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Itu amalan dalam tawaf. Dan juga oleh sebab itu ulama-ulama terdahulu, para salaf pun mengambil ayat ini sebagai doa yang dibaca semasa solat jenazah pada takbir yang keempat. Boleh. Daripada kita diam. Kerana apapun doa kebaikan, kita baca. Asalkan dalam bahasa Arab, terlebih-lebih dari Al-Quran dan dari sunnah Nabi SAW. Jadi ini adalah amalan salaf, tetapi bukan, kata Imam Nawawi, doa ini tidak dinukil daripada Imam Syafi'i, namun apabila dilakukan maka baik adanya kerana mengandungi kebaikan-kebaikan belaka. Seterusnya, puan-puan sekalian, seterusnya adalah berkaitan, Imam Nawawi ada sebut juga berkaitan dengan apabila berlaku
lambat makmum datang solat jenazah. Jadi kita baca pada muka surat yang ke-303, setelah selesai daripada takbir yang keempat, berikut zikir-zikirnya bagi yang berzikir ataupun bagi yang doa, ditutup dengan mengucapkan 2 salam seperti solat-solat yang lain berdasarkan hadis Abdullah bin Aufa di atas. Hukum salam ini sama seperti hukum salam pada solat-solat yang lainnya, iaitu dua salam. Ada riwayat 1 salam. Jadi kalau puan-puan misalnya melihat ada kenapa jemaah itu hanya 1 salam, itu adalah riwayat lain dan boleh sahaja. Tetapi untuk mazhab Syafi'i seperti yang dipegang oleh ulama-ulama Syafi'iyah adalah 2 kali salam seperti pada solat-solat yang lainnya. Ini adalah pendapat yang paling benar katanya. Ada juga pendapat yang lemah dalam masalah ini, iaitu 1 salam saja, namun sengaja saya tinggalkan kerana tidak perlu dibahaskan dalam kitab ini. Maksudnya dalam kitab fiqh, itu dalam kitab fiqh as-solat, solat jenazah, dan Imam Nawawi telah membahaskan secara panjang lebar berkaitan dengan solat-solat ini dalam bukunya fiqh, contohnya dalam buku Al-Majmu', Syarhul Muhadzab dan sebagainya. Kemudian kata Imam Nawawi, apabila ada yang datang lambat dan mendapati imam sedang solat, maka dia bertakbir bersama imam saat itu juga, kemudian membaca surah Al-Fatihah dan seterusnya tanpa harus mengikut urutan bacaan imam. Maknanya kita ikut turutan bacaan takbir ketika solat jenazah itu mengikut turutan kita. Kalau imam dah sampai misalnya takbir yang ketiga, kita baru takbir yang pertama, maka takbir yang pertama itu kita membaca Al-Fatihah. Takbir yang kedua membaca sholawat, baru kita teruskan dengan doa takbir ketiga dan doa takbir yang keempat. Jangan ikut imam. Jadi ikut turutan, itu yang terbaik. Apabila imam telah salam sementara masih ada beberapa takbir bagi orang yang masbuk pada solat jenazah, maka wajib atasnya untuk melengkapi keempat takbir berikut zikir-zikirnya secara berurutan. Ini maksudnya. Kadang-kadang kan kita lambat. Jadi kita ikut takbir, tetapi ikut bacaan kita. Ikut turutan bacaan kita. Jadi kita tambah. Kalau kita dapat 1 rakaat, maknanya kita baru baca Al-Fatihah. Selepas imam salam, kita jangan ikut salam, kita takbir yang kedua dengan sholawat. Kemudian kita teruskan sendiri dengan takbir yang ketiga dengan doa untuk si mati, dan seterusnya takbir yang keempat dan salam. Nah, itu adalah untuk makmum masbuk dalam solat jenazah. Ada soalan, roh orang mati tapi berjauhan kubur, contohnya seorang di Kedah dan seorang di Pulau Pinang. Roh-roh ini boleh ke berjumpa? Ini berkaitan dengan soalan roh. Adakah roh-roh ini akan berjumpa? Yang pertama sekali, berkaitan dengan roh ini, Allah Subhanahu wa taala tidak membuka ilmu tentang roh ini kecuali sangat sedikit. Maknanya berkaitan dengan roh kita tidak tahu banyak. Maka kalau misalnya ada cerita-cerita ataupun misalnya riwayat-riwayat berkaitan dengan roh yang sangat detail, itu sudah pasti diragui kesahihannya. Kerana ilmu tentang roh ini manusia tidak diberikan ilmu yang cukup. Maknanya Allah hanya buka sedikit saja tentang roh. Tetapi berkaitan dengan soalan, apakah roh-roh ini berjumpa? Dalam satu hadis dikatakan bahwasanya roh ini memang dalam satu hadis itu dikatakan saling berjumpa. Jadi tak kisahlah di mana dia meninggal. Roh orang-orang yang baik ini akan berjumpa. Bahkan akan dibangkitkan nanti bersama orang-orang yang sama iman. Maknanya orang-orang yang berkasih sayang di dunia ini, mereka itu jugalah akan berkasih sayang dan saling memberikan syafaat ketika di akhirat nanti. Maknanya bila dah selesai hidup di dunia,
pergi ke alam barzah, ke alam kubur, alam barzah dan akhirat nanti, itu semuanya adalah di atas apa yang Allah Subhanahu Wa Taala kehendaki. Tiada siapapun yang mengetahui bagaimana hakikatnya, tetapi hanya ilmu-ilmu yang berkaitan dengan akhirat, dengan roh ini hanya diberikan sedikit-sedikit oleh Nabi, diberitahu dalam beberapa hadis. Antaranya ada riwayat mengatakan mereka saling berjumpa roh orang-orang yang baik, dibangkitkan kepada orang-orang yang baik, bersama dengan orang-orang yang baik. Bahkan dalam riwayat yang sahih juga bahwasanya Nabi memohon untuk dibangkitkan bersama golongan-golongan mukmin yang dari kalangan orang-orang yang miskin. Maksudnya miskin ini yang biasa-biasa, bukan yang kaya raya. Kemudian contohnya dalam sebuah hadis lain dikatakan almar'u ala dini khalilihi. Seseorang itu bersama dengan agamanya kawan dia. Maknanya dia akan bersama dengan kawannya. Dan kawannya ini boleh mempengaruhi dia. Sama dia di dunia, kalau baik akan jadi baik. Kalau buruk, kalau sebaliknya akan jadi sebaliknya. Maknanya akan diberi peluang, akan berjumpa, dan seperti yang saya sebut tadi, saling memberi syafaat. Itu yang paling penting. Kan ini doa Imam Nawawi. Ji'na ilaika syufa'a lahu. Kan doa kita, ya Allah, dalam surat jenazah itu, kami datang ini untuk sebagai syafaat bagi dia. Maknanya saling memberi syafaat. Kita orang-orang mukmin ini saling memberi syafaat dan akan dibangkitkan bersama orang-orang yang beriman. Dalam doa kita ketika misalnya ada kematian, dalam WhatsApp kita doakan semoga husnul khatimah, semoga diampuni segala dosa, diterima segala amalan, dan dibangkitkan, dimasukkan ke syurga bersama para solihin. Orang-orang beriman, kita semuanya insya Allah dibangkitkan bersama para solihin. Nah itu maksudnya. Jadi sudah tentu akan ada perjumpaan dan dibangkitkan bersama orang-orang yang soleh yang satu iman. Baik, seterusnya berkaitan dengan Imam Masbuk tadi, insya Allah mudah-mudahan dah jelas. Kita sambung takbir itu mengikut turutan yang kita, bukan turutan imam. Jadi seperti biasa, Al-Fatihah, salawat di atas Nabi, doa yang selepas takbir yang ketiga, dan doa selepas takbir yang keempat. Baik, kita sambung. Imam Nawawi ada mengatakan pada bahagian yang ke-11, zikir yang diucapkan oleh penghantar jenazah. Yang menghantar jenazah ini apa adabnya, apa amalan yang sepatutnya dibuat. Ini khasnya untuk tuan-tuan, untuk lelaki muslimin apabila menghantar jenazah, ataupun kadang-kadang muslimat pun dibenarkan untuk menghantar jenazah. Jadi apa yang amalan yang dibuat oleh Nabi SAW. Jadi kata Imam Nawawi, disunnahkan untuk menyibukkan diri dengan zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan memikirkan apa yang akan ditemui oleh jenazah yang dihantarkan ini serta hasil terakhir yang akan diperolehi, dan bahawa kubur adalah akhir dunia dan tempat kembali bagi penduduknya. Jadi maknanya kita menghantar jenazah itu kita mengingat kematian, kita membayangkan dan kita mendoakan kebaikan kepada orang yang mati ini. Dia akan berpindah ke alamnya belum berpindah, urusan dunia dah selesai. Dia akan menghadapi segala yang menjadi tanggung jawab dia semasa di dunia dan akan dipertanggungjawabkan di akhirat, di alam kubur dan sebagainya. Jadi kata Imam Nawawi, jangan sesekali ketika menghantar jenazah itu berbicara yang tidak bermanfaat. Kerana saat itu adalah saat berfikir dan berzikir yang tidak boleh ada kelalaian, main-main, dan menyibukkan diri dengan cakap-cakap kosong. Juga kerana berbicara yang tidak bermanfaat dilarang pada setiap keadaan, terlebih lagi dalam keadaan seperti ini. Perlu diketahui bahawa yang paling benar dan dilakukan ulama salaf radhiyallahu anhum ketika menghantar jenazah adalah diam dengan bertafakur. Ini maksudnya. Jadi ketika menghantar jenazah itu banyakkan zikir, banyakkan doa untuk si mati, kita berdoa untuk dia.
Bukan hanya setakat semasa solat jenazah, tapi ketika menghantar jenazah pun kita sentiasa doa. Allahumma firlahu, warhamhu, wa'afi terus. Ya Allah, ampuni dia. Ya Allah, mudahkan dia pertanyaan dalam kubur. Lapangkan, luaskan kuburnya. Doa-doa kebaikan itu. Dengan kita berdiam, bertafakur. Jangan pernah, jangan ada misalnya bersenda gurau ataupun tertawa, gelak ketawa pada keadaan seperti itu. Kerana keadaan masa itu adalah masa kita mengingati mati seperti mana yang berlaku pada jenazah yang kita hantar tadi itu. Maka diam, tafakur dan memperbanyakkan ingat mati sebagai pengajaran. Tapi kadang-kadang ada juga yang mungkin lupa. Sebab kadang-kadang bila menghantar jenazah ini, kadang-kadang berjumpa dengan rakan-rakan lama yang tak lama tak jumpa. Jadi kadang-kadang kita terleka, gelak ketawa, kemudian berbincang, bertanya berkaitan dengan keduniaan semata-mata. Boleh, tetapi tidak masa itu. Kerana masa itu kita kena, yang pertama, hormat juga dengan si mati yang kita tengah hantar ini. Sepatutnya dibanyakkan untuk berdiam, bertafakur. Kalaupun misalnya berjumpa dengan kawan-kawan lama yang lama dan tak jumpa, mungkin hanya boleh tersenyum, tanya soalan yang bagaimana kabar sekarang. Cukup itu saja. Selain daripada itu, kita bertafakur, kita berdoa, berzikir dalam hati, mendoakan untuk si mati dan juga kita jadikan sebagai pengingat. Ini pengajaran untuk kita. Ini adalah amalan salaf, kata Imam Nawawi. Ulama salaf, mereka akan duduk diam. Dan tidak ada kata-kata yang keluar daripada mulut mereka sedikit pun. Walaupun itu membaca Al-Quran. Meskipun dibenarkan, tetapi kalau boleh, janganlah membaca Al-Quran sampai kuat, misalnya. Cukup dalam hati, ataupun kalau yang sebaiknya adalah berdoa, berzikir untuk kebaikan kita dan juga berdoa untuk kebaikan si mati. Dan kata Imam Nawawi, hikmah yang terkandung di sebalik itu sangat jelas, iaitu fikiran menjadi lebih tenang. Bila kita diam, kita tafakur, kita merenungi, kita bermuhasabah. Istilah yang tepat adalah muhasabah, mengingat kematian. Kita fokus dengan jenazah, tidak dilalaikan dengan apa-apa urusan keduniaan semata-mata. Karena waktu itu adalah waktu kita untuk bertafakur. Jadi betul. Jadi mengiring jenazah pun amalan ulama salaf ataupun ulama terdahulu, amalan orang-orang terdahulu adalah mereka banyak doa, banyak berzikir, diam dan tidak bercakap-cakap yang kosong, apatah lagi bercakap-cakap yang tidak ada manfaatnya, gelak ketawa dan sebagainya. Dan inilah yang dituntut dalam keadaan tersebut dan inilah pandangan yang paling benar. Oleh kerana itu, kata Imam Nawawi, jangan tertipu oleh ramai orang yang menyalahinya. Jadi dalam perenggan ini Imam Nawawi ada sebut, kalau seandainya satu berlaku dalam beberapa tempat misalnya, ada berlaku macam tu. Ada gelak ketawa, ada sembang-sembang yang kosong, yang tidak ada kaitan sama sekali dengan zikir dan doa. Jangan ikut itu dan kalau boleh, imam ataupun pegawai agama yang mentalkinkan, misalnya yang menguruskan jenazah, boleh mengingatkan kalau misalnya berlaku keadaan yang contohnya ramai yang bersembang dan sebagainya, diingatkan oleh imam tersebut. Baik, zikir ketika melihat iringan pengantar jenazah yang ke-12, disunatkan untuk membaca doa ini, Allah subhanal hayyil ladzi la yamut. Jadi ketika kita misalnya tengah duduk, tiba-tiba ada jenazah, iring-iringan jenazah yang lalu yang akan dihantar ke kubur, maka kita disunahkan untuk membaca doa zikir. Ini zikir kebaikan ataupun zikir yang lain pun boleh. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Maha suci Allah yang maha hidup dan maha tidak akan pernah mati. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Jadi ini ketika kita melihat iring-iringan jenazah. Adakah surah tertentu yang dianjurkan untuk dibaca ketika itu?
dan atau apa surah pun boleh. Kalau bacaan ketika misalnya takziah ataupun ketika menunggu jenazah tengah dikuburkan, Imam Nawawi ada menyebut yang paling baik adalah bukan membaca Al-Quran sahaja, tetapi banyak berzikir dan berdoa. Kalau baca Al-Quran, misalnya ada masa, semua surah-surah dalam Al-Quran dibolehkan dan ada pahalanya. Contohnya yang disebut dalam beberapa riwayat adalah contohnya surah Yasin dan surah-surah yang lainnya pun dibolehkan. Cumanya kena yang terbaik seperti yang disebutkan oleh Imam Nawawi adalah dengan kita diam, tafakur, merenungi, muhasabah dengan memperbanyakkan zikir, dan khasnya adalah doa-doa kebaikan untuk si mati. Jadi itu untuk jawab untuk soalan yang disampaikan oleh Puan Intan. Okey, jadi untuk amalan ataupun doa ketika kita melihat, kadang-kadang kita tidak ikut mengantar jenazah itu, tapi kita melihat di depan rumah kita, maka kita sebenarnya bukan hanya doa ini yang dibolehkan puan-puan sekalian, bukan hanya subhanal hayyil ladzi la yamut. Ada riwayat lain kita mulakan dengan la ilaha illallah al hayyul ladzi la yamut, la ilaha illallah al hayyul ladzi la yamut. Tiada Tuhan selain Allah yang maha hidup dan tidak akan pernah mati. Ini boleh, tetapi juga kita digalakkan untuk mendoakan si mati itu. Tapi kalau seandainya kita tak tahu dia si mati ini lelaki ke perempuan, tak ada masalah, kita doa mengambil kata nama yang untuk lelaki. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Kerana puan-puan sekalian, kaedah bahasa Arab ini, kalau kita tidak tahu jantinanya majhul atau tidak diketahui, yang betul adalah mengikut kaedah bahasa Arab, kita gunakan jantina lelaki ataupun dipanggil sebagai, kalau ilmu nahwu dan sorof dipanggil sebagai muzakkar. Nah, muzakkar itu maksudnya untuk jantina male yang huwa, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu. Sebab kita tidak tahu. Tapi meskipun kita ternyata misalnya yang terkeluar ataupun yang kita hafal adalah Allahumma ighfir laha warhamha, pun dengan izin Allah sampai juga doa itu, kerana yang penting adalah doa itu di segi bahasa sahaja. Kalau yang sebaiknya adalah menggunakan Allahumma ighfir lahu warhamhu, tetapi kalau pun tidak ada masalah. Yang penting bukan hanya zikir ini, iaitu subhanal hayyil ladzi la yamut ataupun la ilaha illallah al hayyul ladzi la yamut. Boleh digalakkan, tetapi doa-doa yang lain untuk kebaikan si mati tadi itu yang dibawa ke kubur itu pun kita digalakkan untuk berdoa seperti mana doa kepada rakan-rakan kita yang kita kenal ketika mereka meninggal dunia. Doa untuk kita minta diampuni segala dosa, doa maghfirah, doa diberikan rahmat yang seperti tadi kan, doa diberi keafiatan, keampunan dari segala dosa, doa dijauhkan dari azab kubur, dan doa diselamatkan dari api neraka. Ini yang kita amalkan ketika melihat iring-iringan jenazah. Baca doa dalam bahasa Melayu boleh tak? Kalau di luar solat, puan-puan sekalian, seperti yang saya sebut, adalah boleh dan digalakkan kita berdoa. Tapi dalam solat, seelok-eloknya ataupun yang hanya dibenarkan adalah bahasa Arab sahaja, khasnya yang diambil dari Al-Quran dan sunnah Nabi. Ataupun doa yang warid istilahnya, doa-doa yang warid. Tetapi di luar itu, kalau kita seperti ketika kita melihat iring-iringan jenazah, kita doa dengan yang kita dalam bahasa Melayu, tak ada masalah. Dalam bahasa Inggris, dalam bahasa apapun. Ampuni dia ya Allah. Terima dia. Berikan dia husnul khatimah. Bangkitkan dia bersama orang soleh, masukkan dia ke surga. Semuanya boleh dalam bahasa Melayu. Kerana di luar solat. Hanya di dalam solat sahaja ulama mengatakan tidak dibenarkan kecuali dalam bahasa Arab. Jadi dua doa ini hanya untuk melihat rombongan jenazah sahaja. Itu tak boleh dimainkan. Boleh. Ini adalah amalan doa zikir ketika melihat jenazah yang sesuai dengan keadaan. Tetapi doa-doa lain
digalakkan juga. Seperti yang saya sebut tadi, doa-doa yang lain yang kita hafal silakan dibaca, silakan dilantunkan dan kita bacakan semasa melihat iringan jenazah tersebut. Tapi kenapa para ulama Imam Nawawi menyebutkan yang ini yang paling sesuai? Kerana sesuai dengan keadaan. Ketika ada iringan jenazah di depan kita, kita tahu ada kematian. Mati itu pasti. Mati tidak mengenal usia. Mati itu kita tak tahu di mana akan ada kematian itu. Dan semua makhluk yang namanya makhluk itu mati. Kita tahu itu dan kita ikrar, kita tegaskan lagi dengan menyebut, Ya Allah, Maha Suci Engkau ya Allah. Engkau sahaja yang tidak akan mati. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Ya Allah, Engkau Maha Suci, Maha Hidup yang tidak akan pernah mati. Ini maksud daripada doa itu. Bukan berarti doa lain tidak dibolehkan. Jadi ikut suasana dan keadaan yang ini yang diamalkan oleh para salaf, para ulama kita dengan menyebut tasbih dan keyakinan ataupun ikrar yang Allah ikrar daripada kita menyebut Allah adalah Maha Hidup yang tidak akan pernah mati. Okay? Jadi Subhanal hayyil ladzi la yamut. Biasanya kan kita sebut subhanallah kan. Jadi itu pun kita kena perbanyakkan. Subhanallah pun di mana pun kita kena perbanyakkan. Jadi untuk situasi yang kita melihat jenazah di depan kita, iringan jenazah, kita tukar subhanal hayy, bukan Allah. Subhanal hayy allazi la yamut. Maha suci Allah, Maha yang hidup dan tidak akan pernah mati. Itu maksudnya. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Kalau kita tambahkan di depannya lagi bagus, la ilaha illallah al hayyul ladzi la yamut pun boleh juga. Yang penting isinya adalah kita berikrar, kita yakin beriman Allah adalah Maha Suci, Maha Hidup yang tidak akan pernah mati. Itu maksudnya. Jadi kita menyebut zikir dengan ucapan atau dengan menyebut salah satu nama Allah, Asmaul Husna, iaitu Al-Hayy. Al-Hayyu. Al-Hayyu. Yang Maha Hidup dan Maha tidak akan mati. Itu maksudnya puan-puan sekalian. Baik. Jadi ini adalah berkaitan dengan doa untuk ketika melihat iringan penghantar jenazah. InsyaAllah kita akan sambung pada zikir yang seterusnya, iaitu zikir memasukkan jenazah ke dalam kubur. Jadi sekali lagi puan-puan sekalian, ini adalah di antara amalan-amalan yang diajarkan oleh Nabi SAW berkaitan dengan jenazah, sama ada ketika solat ataupun ketika menghantar jenazah, ataupun istilahnya tasyi'ul janazah, kita menghantar jenazah ke kubur, ataupun ketika kita sendiri melihat iring-iringan jenazah tengah dibawa ke kubur. Jadi mungkin saya cukupkan sampai di sini. Kalau ada soalan lain selain yang ada dalam ruangan chat, ada soalan lain ke? Ya, mungkin ada soalan daripada okay, Intan nak bertanya. Dipersilakan. Angkat tangan. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam. Intan. Tadi soalan saya yang pasal dua zikir doa tu, subhanal hayyul yang la yamut tu. Ladzi yamut ya. Yang dua tu hanya untuk mengiringi jenazah je kan? Yang selain daripada tu memang tak boleh baca doa tu ni? Boleh. Jadi maknanya doa ini untuk puan-puan sekalian, doa ini kita baca ketika kita melihat ada iring-iringan jenazah. Nah, kita melihat kan, kita melihat ada depan kita ada iringan jenazah lalu untuk pergi ke kubur. Maka kita disunahkan, digalakkan untuk membaca zikir ini. Maha suci Allah, Maha suci Allah yang hidup, yang maha hidup dan tidak akan pernah mati. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Tapi kemudian kita baca lagi doa-doa yang lain pun digalakkan. Contohnya adalah doa seperti mana doa kita untuk orang yang mati. Contohnya doa apa? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu dan seterusnya. Seperti yang kita baca tu kan.
takbir yang ketiga pun boleh, ataupun kita pun dalam hati ataupun kita mengangkat kedua tangan. Ini yang sepatutnya apabila ada apa-apa kabar kematian ataupun kita melihat jenazah tengah diusung untuk dikuburkan, kita bukan hanya setakat dalam hati. Kalau boleh kita terus angkat tangan, Allahumma ighfir lahu, ataupun kalau nak mudah kerana di luar solat, ya Allah ampuni dia, ya Allah terima amalan dia, masukkan dia ke dalam syurga. Sama juga ketika kita mendengar kawan kita sakit, kawan kita misalnya meninggal dunia dan kita jauh daripada dia, terus puan-puan sekalian, angkat tangan, itu namanya doa yang hanya kita dan Allah saja yang tahu. Allahumma ishfihi shifaan ajila, kalau dia yang sakit adalah lelaki, Allahumma ishfihi, ya Allah sembuhkanlah dia. Terus kita doa, jangan hanya setakat menghantar mesej, ataupun kita doa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kemudian kita doa Allahumma ighfir laha, kalau meninggal misalnya ada kawan perempuan, Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha. Terus baru selepas itu kalau puan-puan nak hantar mesej ke ataupun ikon emoticon yang mesej tu dibolehkan, tetapi doa secara fizikal yang kita baca dan kita lantunkan untuk saudara kita itu, yang hanya kita dan Allah saja yang tahu, itu yang tidak ada hijab antara doa itu dengan Allah. Maknanya doa itu yang dimakbulkan, kerana doa itu adalah doa an dhahril ghaib, doa yang tak nampak, orang yang kita doakan pun tak tahu, hanya Allah yang tahu kita berdoa. Itu yang paling mustajab dan paling afdal dibandingkan hanya setakat mengirimkan misalnya Al-Fatihah ataupun ucapan takziah menerusi tulisan-tulisan mesej itu. Jadi Puan Intan boleh baca yang lain-lain juga selain zikir Subhanal Hayyil Ladzi La Yamut itu. Baik. Kalau kita tak pergi, kalau kita tak tengok rombongan tu, kita macam misal kata dapat tahu ataupun lihat jenazah tu dekat TV ke, macam apa yang rakyat Palestin ke, ataupun kita dengar kawan kita dia meninggal daripada jauh ke, kita boleh baca tak doa dua ni? Boleh. Jadi boleh. Kerana ini adalah zikir kebaikan. Betul. Jadi bagus soalan Puan Intan. Maknanya selain doa-doa yang biasa itu, doa ini boleh tak kita baca? Boleh. Apatah lagi, ini satu poin yang penting, kita baca doa ini sebab kita yakin, seperti yang sebut tadi, kematian pasti berlaku, tapi hanya Allah yang tidak akan pernah mati. Maha suci Allah, zat yang tidak akan pernah mati. Subhanal hayyil ladzi la yamut, la ilaha illallah al hayyul ladzi la yamut. Itu adalah zikir yang luar biasa maknanya. Jadi kita iman, kita ikrar, ketika berlaku kematian, kita sebut yang itu. Sebab memang seakan-akan kita mengatakan, betul, kematian itu akan berlaku pada sesiapa pun, dimanapun. Tidak ada masanya, semuanya takdir Allah telah tentukan. Semua makhluk yang Allah ciptakan ini, semuanya akan mati, akan musnah. Kecuali Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ditegaskan dengan doa ini. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Betul. Boleh juga untuk amalan baru ataupun doa dan zikir baru berkaitan dengan kematian ini. Kerana ini meningkatkan iman, puan-puan sekalian. Meningkatkan keimanan kita terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang maha hidup dan tidak akan pernah mati. Baik. Mungkin itu dahulu yang boleh disampaikan pada pagi hari ini. Apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan sebaliknya itu daripada diri saya sendiri, saya minta maaf, minta ampun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan hidayah kepada kita dan taufiknya serta kemudahan untuk kita dapat memahami apa yang disampaikan dan mengamalkan apa yang difahami itu. Meskipun tidak banyak, sedikit pun sudah memadai, yang penting adalah berterusan, itu lebih baik. Jadi mungkin itu saja Puan Nur Ismail yang sampaikan pada pagi hari ini. Tapi Ustaz, ada satu lagi sikit soalan dia dua dekat ruangan chat ni. Betul ke daripada Aisyah ni, betul ke kalau kita selalu amalkan surah Qaf masa nak meninggal tu senang keluar roh? Betul ke ni? Okey. Berkaitan dengan amalan-amalan membaca surah-surah tertentu untuk tujuan tertentu, misalnya untuk supaya mudah keluar roh, supaya dan yang lain-lainnya itu,
itu tidak ada dalilnya yang spesifik. Ya. Maknanya tidak ada misalnya daripada Nabi ataupun daripada riwayat sahabat, itu tidak ada yang spesifik. Cumanya kita ambil keberkatan ataupun ambil kebaikan. Membaca Al-Quran ini adalah amalan-amalan yang sangat digalakkan disukai Allah dan Nabi-Nya. Apabila kita sentiasa menaikkan diri kepada Allah SWT dengan membaca kitab sucinya, tentu saja apabila orang itu dekat dengan Allah, dia akan dimatikan dalam keadaan iman, dimatikan dalam keadaan yang mudah, dan dimatikan dalam keadaan yang terbaik. Itu adalah berkah ataupun pahala. Kita berdoa mudah-mudahan kematian ini kematian yang baik. Maitatan sawiyah. Kita dimudahkan dalam kematian. Kita diringankan dalam diambil ruh kita. Jadi silakan diamalkan, cumanya bukan hanya surah Qaf saja. Semua surah dalam Al-Quran, memperbanyakkan bacaan Al-Quran, itu adalah mendekatkan diri kita kepada Allah SWT dan akan memudahkan kita untuk mendapatkan husnul khatimah. Itu yang terpenting. Dari situ dalam doa kita dalam solat kan, di antaranya Allahumma khtim alaina bi husnul khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Itu pun doa yang kita minta husnul khatimah. Husnul khatimah itu di antaranya adalah dimudahkan dalam kematian. Ruh kita keluar dalam keadaan yang mudah. Jadi silakan amalkan surah Qaf itu dan surah-surah yang lain. Bila tidak sebenarnya Surah Qaf ya. Okey, kita perbanyakkanlah membaca Al-Quran, itu sepatutnya dianjurkan. Dan setakat itu sahaja rasanya. Ada yang angkat tangan kat sini? Puan Normah? Ke tersalah tekan? Salah tekan kod. Okay, tak apa. Alhamdulillah, jazakallahu khairan kepada Ustaz Dr. Muallimin ya atas kesedia berkongsi ilmu mengenai zikir dalam solat jenazah hinggalah kepada bab zikir ketika melihat iringan penghantar jenazah itu. InsyaAllah kita ada sambungan lagi pada zikir yang seterusnya, iaitu zikir yang ke-13 bab 13 tu nanti. Dan inilah antara salah satu amalan ibadat dari ibadat yang mudah diamalkan meskipun seseorang berada dalam apa-apa keadaan sekalipun ya. Apa yang penting adalah untuk memastikan jenazah di dalam keadaan terjaga maruahnya dengan mengamalkan zikir-zikir tersebut. Dan akhir kata, semoga Allah SWT menjadikan kita orang yang cintakan ilmu ini dan kita kongsi-kongsilah perkongsian ilmu ini kepada yang lain-lain juga, sebab kita percaya masih ada lagi dia tidak tahu ya Ustaz kan, dan para jemaah sekalian. Dan Ustaz kita tangguhkan dulu dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Silakan Ustaz. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Sana fil khusr illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bis sabr. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyya wa la matruda wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih semuanya. Sama-sama Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Para jemaah sekalian, jumpa lagi.